two other skin punya harap kan. Ada kot. Eh, lag lah saya. Ih, cakap kot dekat ada lag. Ada ok. Tak, saya punya PC lag. Tukar lah. Kesian. Belilah baru. Boleh laptop lah. Ya, saya ni lagi lawnya. Boleh. Ni apa dia cakap? Zuki Isro SP. Apa tu? Zuki siapa? Siapa Zuki? Ni ke Rakan ke? Ya, Audi, Audi dia apa function? Rakan, Rakan. Ah, Audi ada. Tak, tak ingat. Apa nama? Ah, apa function? Saya pernah pakai satu kali lah, tapi matilah. Tak tahu pakai. Apa Fiora? Ah. Apa function lah Audi dia? Audi dia saya tak ingat. Tak, bukan-bukan. Dia bagi dia attack lagi kuat. You attack lagi laju. Tam, tam, tam. Try lah. Tapi saya tak tahu kalau dia dah ada update belum. Minions has spawned. Easy game lah. Minion has spawned. Minion has spawned. Ayah, saya tak tolong orang. Ya, orang tu marah tau. Eh, mana Kelvin lah? Lah. I need a strategic viewpoint. Dia kerja. Oh, kerja. Kalau you mau tu Terence punya anak ada online lah. Tak nak lah. Macam pelik eh main dengan dia. Tak ada orang. Tak bukan start day ni main. Dia dia suka main. Main. Darius nama. Saya lawan Darius ah. Darius. Eh, dia kuat tau. Darius. You might save sikit lah. You jangan fit kat atas eh. Saya mesti fit punya. Oh, baik saya dengan saya. Boleh lah. Kenapa saya tak pilih pick to Timo? Suruh kat atas. Pinaik. Oh, jangan cucu saya. Wey, si gemok 2 level. Si gemok. Wow. Ada cucu ah. Cucu. Oh, 20 tarik. Hahaha, oh sudah tahu main. Okey lah. Baru level 2, 3 baru boleh tahu nak main lah. Oh dia macam life stealer. Macam tak kena pula. Ada cucuk, ada cucuk. Saya cucuk, saya cucuk. Oh no. I am not going back. Eh, okey lah. Dia tuan lah. Dia orang mau beli lah. Mari. Oh, lapar ya. Eh, alamak, ke explosion. Tunjuk show logo lagi ya. Eh, baliklah. Saya balik kejap eh. Saya beli barang. Show logo tu. Oh, jangan tangkap saya, Darius. Sebenarnya ini aku udah sendiri. Eh, dia lagu baru ah, dengarkan Gaby kita. Apa? Ah, ini hadu lagu tu. Oh. Apparently, I'm some sort of big deal. Ini dengar mari saya selalu. Eh, okey, saya ada tahu lah. Oh, cantik. Sudah okey. Sama bokeh. Dia sudah cantik lah. Eh, tunggu, tunggu. Saya jauh lagi ni. Okey, okey lah. Oh, no. Jaga, saya jauh lagi. Ah, saya dah datang. Wah, solo tak nak. Saya cucuk ke sekejap. I've seen much. Not sure I understand it, but... Wah, dah.
Eh, mana dia? Tambahnya. Dia lari dah. Eh, buat turun, buat turun. Buat turun. Ah, okey, okey. Ayo. Saya atas, saya bagi dia. Mana datang? Eh, saya bagi dia. Eh, dia usul turun. Tak tahu kok, tengok. Mana turun? They may be a stop magic. It's gone. Yeah, that's not the one. Oh, panas, panas. Huh? Eh, panas. Kejap lah, Ina. Kejap, lari fokus. Kejap, mana lari? Dia nanti. You lari, you lari. You lari. Eh, you lari. Dia nyawa you. Salah lah. Tak apa, tak apa. Dia jaga dia ada nanti dia stun you. Oh. Ha. Oh. Alamak. Sorry, sorry. Terbaliklah, terbalik. Terbalik. Takut dia lari. Aduh. Mana tak mau kerja. Baliklah. Next time saya duduk belakang sikit. I fought a house once. Pretty sure I won. Siapa? Alex. Wow. Itu jungle lau yang macam saya tunggu Joya saya mana dia. I love the way they scream. Ah, last hit. Aduh, ow, ow. Dia buat apa? Aduh. Apa saya? Aduh. Atoy, atoy. Okay, itu Talon datang. Tunggu buat turun. Yeah, baru ada aku. Eh, Talon, tunggu Talon, tunggu Talon. Eh, dia sana tu. Ah, dia datang. Ah, kita apa? Okay. Oh, lari cepat. Penakut. Going to sleep means safe. Fuck, asli haram. Banyak cepat ya, so. Dia jaga, dia aim you. Turun, turun. Takut you. Dia lalu ni. Dengan rambut dia naik terang kat atas. Nakut, nakut. Sang lari dia.
datang, datang, sama datang. Kita lari. Sounds like thunder. Macam mana main je? Mari stun saya, mari. Eh, mana Alex senyap je? Suara DC lah? Dia spot ke land. Ya, apa? Apa cerita duduk kat Darius kat atas tu? Fokus. Macam tak orang je. Okay lah, Darius bukan fit lah. Macam support orang je. Okay. Susahnya saya cakap. Amy for cure. Nanti dia stand je cakap. Mari, mari. Balik. Wah, sini lari. Tak apa. Apa kan? Tak ada main lah. Kenapa aku tak boleh out tak boleh out gini? Wah, takut tau. Hmm. Tak cukup dua. Mari. Mana jungle? Jungle tidur. Jungle tidur lah. Tak datang tolong pun. Tak mau tolong ni, tak save farm je. Tengok apa dia buat. Saya orang datang. Sampai. Saya sudah mati ya. Hah? Dia punya ampun macam pakai tanda hitam ni. Excuse me, but which kingdom? Selon. Berhenti je lah. Lanjut. Okay. Lanjut. Saya balik dulu. Sekejap eh. Baru. Dia nak ni. Weh, lari lagi ni tipu punya orang. Siapa? Darius lah. Splesif lah. Sekejap. Hello, saya balik dulu. Jaga-jaga, nanti dia stun. Mena macam tak cukup pakai. Di kasut. Marilah. Ting. Nah, I don't know what this is. I bet it's great though. Okay, coming. One people here is 50 galley. Nak main ke? Tragedy is worse when you can do nothing about it. Oh no. Bagi saya cucuk kejap. Sekejap eh. Bagi ada mata. Wow, mana tak cukup. Kejap. Ini matang kan? Gila pula. Sorry. Kumpul. Over yang ke depan. Masuk balik, masuk balik. Hai. Woah, ni kucing sudah mati. Kucing. Oh, apa cari teman? Ya, kucing. Ada kucing. Ah, ini mati ya. Mati. Oi. Pembukaan tu apa? Panggil apa? Hah? Kaget macam apa? No function. Sorry, Lex. Mati satu kali tengok. Siapa yang mati tiga ni?
You are. Okay lah, dapat assist 3, okay lah. Ah, saya support orang. Kesian lah. Belakang cucuk ya, ni. Dia cucuk atas ni. Cucuk apa? Dia cucuk lah, tengok you. Di sini lah. Saya cucuk sini. Saya aktif saya 60 saat tunggu. Hey, dia nak datang jauh, jauh lagi lah, tau. Tunggu-tunggu. Bagi dia turun. Sakit lah. Miss Fortune sakit lah dia punya tu. Ayo, Darius 11 level lah. Okay. Turun, turun, turun. Tolong, turun. Hah? Tadi tu buka tak? Oh, dia nampak lah. I think dia nampak. Mari-mari, dia sudah lari. Oh, atas, atas. Atas, Miss Fortune belakang ni. Ya, atas, atas. Atas, atas. Atas, atas. Dia jaga ramai. Oh, dah belakang. Ni, ni. Ah, okay, cantik. Jom push bawah. Wow. Hmm. Oh, boleh sampai senyian dua tim. Nak lay jangkit. Okay, saya balik dulu. Balik. Tolong top lah, tolong top. Ken top. Mak duit tak cukup. Dia apa hal? Okay, datang, datang. Eh, tapi di sini siapa? Mid lah. Jungle. Oh, jungle. Chat. Oh, wow. Tunggu. Ayo. Ya, saya coba atas dulu lah. Ya, kenapa? Ayah. Tak apa, kita jaga dulu lah. You jaga mid, saya jaga top sekejap. Okay. Hilang. Eh, belum boleh kasut, badan jauh. Jauh. Tu, Darius punya aku main tu. Tinggal berapa pula dia terus kill you. Tak apa. Dah saya selama ni. Tunggu saya. Mari, mari. I'm coming. Woi, cepatlah. Cepat, saya nak mati ni. Aduh. Ayah. Lama ya, Fiora. You buat apa ni? Kiri kanan, kiri kanan. Ni. Oh, sorry. Kesian saya tak ada di. Saya takut tegak outfit terus. Nak macam you ni apa Fiora ni? Alex, next time you jangan pakai Fiora lah. Jangan macam you. Saya jauh lagi. Saya jauh lagi. You turun. Saya hati. Turun. Ah, turun. Oh, ada dua orang. Lali. Jangan. Kill ni AD ni tiga orang. Jangan. Boleh. You jangan takut. Eh. Aduh. Saya tank mah you quick. Tak. Eh, bawa. Aduh. Pasal ada dulu. Tak boleh.
Oi. Ah, tiga. Tiga. Saya mati lagi. Itu edisi sama mati. Ini bukan edisi, ini SD. Ayah. Hai. Oh, show logo. Tak, ini lagi sikit nyawa. Tapi dia SD. Itu SD bukan edisi. Jangan Darius. Ente, Darius kuat lah. Nyawa banyak tau Darius, tak boleh. Ah, saya sudah beli inilah. Kasus sudah ada, kesian. Itu jangka atau function? No function tu. What should I break next? Mit. Brum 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 brum. Ayah, button. Saya push dulu lah. Oh, nampak tak? Cuma nak kill ni miss spot. Cuma yang selalu show logo inilah rakan. Rakan. I don't puji dia mah. Dia XP kuat tadi mula starting. Yeah, nampak? Oh, ya ke? Tak boleh mati lah. No. Ayah, saya mati lagi lah. Ayah, you. Jangan tengok semua naik atas top tau. Dah cepat. Kita naik. Gimik. Ni. Tak apa. Gerak tak. Dia lagi cepat. Apa. Dia lagi cepat. Can someone please get the pigeons out of my head? Dengan telon lah. Dengan telon lah. Bayar set lah. Oh, jauh. Dia jump jauh. Siapa tengok? Tunggu. Datang. Mit. Oh. Ayah. Raskan top. Top. Juiki. Ayo, dia rusak. Go. Saya belakang. Saya belakang. Jadi. Wah, apa ni? Yeah, apa ni? Pang apa diamond. Oi, mana yo? Oh. Ni ada edisi. Mana? Salah. Yu jangan. Belakang. Tak. Belakang skill ni lah, Yasuo lah. Oh, lali lagi. Okay. Itu diamond, boleh stun. Push top. Return. Oh lah, sudah mali lah. Let. Woo, let. Saya tank. Tak adalah. Ini actually boleh main lesson ni. Saya rasa Darius tank bukan dia. Darius. MSP tak mau M mana punya. Jangan Darius. SP semua tepi dia dulu. Edisi mati dulu.
Tu bukan ADC. Itu Kiora. Oh Kiora miss potion. Ini mid mid mid. Siap Kiora. Ya sama gak lag ni. Yes, saya boleh kill. I'm not all. I sleep. I break. I'm a dragon. Unless I'm doing a surprise. Mari, mari. Hey. Dragon, dragon, mari, dragon. I do it side, right side. Mari, lama lah. Pang side, pang side. Lompat dah. Eh, push mid dulu. Eh, tu sikit lagi aku tak mati ya? Oh, banyak lari dia. Ayah. Eh, yuk. Tak, yuk. Ulti tak tangan dia mati. Ih, cakap siapa ni? Yuk, dan dia asal sikit lagi. Oh, tak. Saya kena ada you kat sana pun boleh. Apa? Ah, Rexai. Turun, you turun. Saya tak pedak hati. Jaga, ada SP. Ah, tak boleh, tak boleh. You lari, you lari. Aduh. You lari je. Patutlah, dia orang tak kuat. Aduh. Tak tahu kat sana. Which way is the fire? Asal nak resender. Dia takut malu XP je lah cakap tadi. XP kuat. Takut saya. Starting pun banyak mati. Itu tutup pang ada solong eh. Is dia lah. Paling dia solong boleh mah. Oh yo, oh yo, mid. Wow. Talon bottom. Mission up. Your turret has been destroyed. Eh, saya bugi. Turun. Ya, sudah mati dua kali. Okay, cantik. Cepat. Ah. Kill dia. Yeah. Nice shot, dah. Macam ni, betul.
Push baby. Go. Kasih api sikit. Dia macam tu je. Mari. Tung. Eh, tak ada. Nyawa saya lagi sikit. Okay. Tung. Okay, go. Lari. Lagi masuk. Lagi. Tung. Lepas ni balik. Eh, balut. Okay, balik. I'm a big man. Okay, tak ada Nena lah. Kasihan saya. Sampai. Ayah akan nanti. Ada orang teleport kan? Hey, Darius. Ah? One people here. Okay, dia lah. Dah lah, you dulu lah. You masuk dulu lah. Eh, dia sudah mati. Ah, kan laju lah. Ayo. Jangan. Turun. Ada orang belakang sini. Ah, ikut saya. Tuh. Turun. Skotil, kasih dia mati dulu. Ayo, bazir dia. Eh, belakang. Kasih saya mas. You chang. bawa. Apa, Kisha? Kesha? Wah, you ada Kesha. Bukan Kesha, Kisha. Kisha Safia. Kisha Safia. Alamak. Pala hati. Jauh. Dia jauh ini. Dia boleh jump lah. Kalian tu boleh jump. Yo, boss first time. boleh push top oh. Baru lah. Saya tank ah. Saya tank. Mari. Saya ada bola. Saya sudah fat lah. Cepat. Okay. Lambatkan. Balik. Push top dulu. Nah, top ah. They coming. Siapa? Baby loh. Oh, okay. Rumah saya kan banyak baby. Gila. Jangan support. Baby. Kami jangan support dulu lah, kamu. turun. Lepas macam cuit mau buat. Kenapa tunggung-tunggung? Dia kejar you lah. Ayah. Ui, tak ada Mena ni. Tak apa, kejar ya. Ayah. Dah cepat semua, teman. Nakut. Darius. Mana? Mana? Ayah, tak ikut. Tak boleh, tak boleh. Hai. Oh. Balik. Yeah, push bawah lah. Ayah, saya bawah. Tempat kita hancur. Boleh push mid tau. Boleh bawah. Push up. Boleh bawah. Ini apa tu? Angel. Angel. Angel balut ni betul. Angel baju lah. Nah, saya sudah fail tengok saya. Saya tak boleh lagi.
Oh. Mena banyak makan lah dia. Ha. Sudah lari ya orang. Tengok. Saya menang lah. Ada saya. You confident je. You jangan pakai Fiora dah. Janganlah. Mari saya tank. Saya dia curi ayam punya. There is mesti curi. Yes mama. Tank. Ayah tak boleh. Oh. Tak, mini ada minion. Ada minion mahal. Minion. Tak boleh lah, dia dah hidup lah. Turun. Turun. Aku dah kata turun. Oh. Alah, habis saya. Ah. You turun. Oi. Oi, saya lag. Oh, batu sudah balik. Cepat lari. Satu orang selamatkan you. Tengok semua, tengok. Hula, saya suruh balik nak pergi lagi. Jangan pergi. Ha, saya mau try. Tak payah try. Hula, pergi. Ha, tak payah try. Dia orang dah hidup balik, mam dia tu. Hidup lah. Saya beli ni lah. Magic, is it? Okay lah, sudah kuat lah. Check for after tu, check mana kena movie. Wait. Tunggu Hansho ke? Pergi lah. Eh, ada 3 orang, okay mah, cukup mah. Ayo, 3 lawan 3 pun takut, ayo. Go. Tunggu saya keluar. Saya rasa saya terus teleport lagi senang. Terus pergi sini. Dan saya break tower. Ada rakan. Rakan muda. Itu Miss Potty mana? Ayah, tak kena. Ayah. Flash wah dia. Kenapa semua saya tak ada punya? Dia tak takut. Jangan slow lah dia. Dia boleh slow. Kamina banyak. Saya macam supporter tengok. Break tower. Boleh break tak? Mari. Ayah terus break sana lah. Okay. Break tower terus lah. Wah, kuatnya. Yeay, menang. Malah, nuk eh dia. Mana rakan dia mayat lamsi tadi tu? Satu round lagi.